أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتح إلى حضرة النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام، ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وأسامة أعظم النبيين مقدم محمد بن علي وعلي وجميع سادتنا الأبعاد وأصول وفروعهم، ثم إلى صاحب مؤلف الكتاب الإمام زكريا الشرف النووي، أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين ويفقهنا وإياكم في الدين وعلمنا وأصلنا الصالح، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى بالحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام وجه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معدوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وجود الأرواح وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار، سيدنا مولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل على سيدنا محمد النور كالساري وبذلك الجاري، واجمعنا به في كل أطوار، وعلى آله وصحبه نور. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat walafiat. Mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita mulakan kita punya pengajian, ingin saya kongsi pendapat dengan para jemaah sekalian. Kalau kita lihat kalender kita, ya, hari besok, ya, malam begitu azan maghrib, ya, kita disunahkan untuk puasa para jemaah sekalian. Besok habis dari solat maghrib, niat sahaja aku puasa esok hari Tasu'ah kerana Allah Ta'ala. Puasa pada tanggal 9 Muharram merupakan sunnah daripada Nabi SAW, kerana Nabi SAW mendapati orang-orang penduduk Madinah yang sebahagian daripada mereka pada waktu tersebut ada orang Yahudi. Jadi mereka berpuasa. Maka bila ditanya dengan Nabi, kenapa kamu berpuasa? Maka dijawab oleh mereka, kami puasa kerana Allah Subhanahu wa taala telah selamatkan Nabi Musa, ya, dan selamatkan Bani Israel dari serangan Raja Fir'aun, ya, dan banyak lagi kisah-kisahnya. Maka Nabi SAW pun
berpuasa dan memerintahkan semua para sahabatnya untuk berpuasa, dan Nabi SAW memperjelaskan nahnu ahaqqu bi Musa wa Harun, atau kama qala Nabi SAW, kami lebih berhak dari Musa dan Harun. Kami lebih berhak. Berarti apa para jemaah sekalian? Nabi SAW lebih berhak, lebih utama dari Nabi Musa dan Nabi Harun. Kenapa disebut Nabi Harun para jemaah sekalian? Disebut Nabi Harun sebab bila Nabi Musa meninggalkan kaumnya, Nabi Musa ke Bukit Tur Sina. Bukit Tur Sina yang sekarang bukit ini terletak di negara Mesir. Nabi Musa menerima wahyu dari Allah, maka kaumnya Nabi Musa dititipkan, diserahkan kepada Nabi Harun. Tapi setelah Nabi Musa kembali, Nabi Musa marah dengan kaumnya kerana banyak kaumnya yang telah menyembah berhala. Sebab itu Nabi SAW jelaskan, nahnu ahaqqu bi Musa wa Harun. Kami lebih berhak daripada Musa dan Harun. Sebab itu disunahkan kita berpuasa pada tanggal 9 daripada bulan Muharram. Dan pada tanggal 9 Muharram, para jemaah sekalian, habis daripada solat maghrib, habis daripada solat maghrib tanggal 9 Muharram. Tanggal 9 Muharram tu hari Khamis para jemaah sekalian. Tanggal 9 Muharram hari Khamis, habis dari solat maghrib, niat sahaja aku puasa esok hari, hari Ashura. Hari Ashura. Hari Ashura itu apa? Ashura dalam bahasa Arab, diterjemahkan dalam bahasa Melayu, Ashura artinya 10. Tanggal 10 dari bulan Muharram. Dari bulan Muharram. Nabi SAW berpuasa. Disunahkan kita berpuasa pada tanggal 10 daripada bulan Muharram. Dan banyak sekali peristiwa-peristiwa yang terjadi pada tanggal 10 daripada bulan Muharram. Disunahkan. Maka barang siapa dapat berpuasa, salah satu daripada fadilatnya, Allah ampunkan dosanya setahun yang lalu, Allah ampunkan dosanya setahun yang akan datang. Pepatah para alim ulama ada memperjelaskan berkenaan tentang tanggal 10 daripada bulan Muharram ini, diperjelaskan fi yaumi Ashura ashrun tattasil bihathnatani walaha fadlun nukil sum wa salli zur aliman udwan sum salli zur aliman ud waqtahil ra'sal yatim imsah tasaddaq waghtasil wasi' 'ala al-'iyal qallim zufran wa suratal ikhlas qul alfan tasil. Fi yaumi Ashura ashrun tattasil. Pada hari Ashura ada 10 perkara yang bersangkutan dengannya. Bihathnatani walaha fadlun nukil. Dengan 2 bersambungan dengannya dan mempunyai keutamaan yang dinukil. Yang dinukil, apa maksud dinukil para jemaah sekalian? Diambil, diterima dari amalan-amalan yang telah diamalkan. Sum, puasa. Sholli, baca selawat. Zur aliman, ziarah orang alim. Ud waqtahil, jenguklah orang sakit dan pakailah celak. Ra'sal yatim, imsah tasaddaq waghtasil. Usap kepala anak yatim, tasaddaq dan bersedekahlah, waghtasil dan mandi. Dan mandi. Wasi' 'ala al-'iyal qallim zufran wa suratal ikhlasi qul alfan tasil.
Apa maksudnya para jemaah sekalian? Bait yang terakhir ini maksudnya adalah adalah berilah kelapangan rezeki kepada keluarga dan guntinglah kuku, bacalah surah Al-Ikhlas 1000 kali, niscaya sampai pahalanya. Ya. Jadi walaupun ada sebahagian dari para alim ulama mengatakan ini tidak ada nas yang sharih, tapi banyak para alim ulama mengamalkan. Kalau awak ada di Kota Tarim, siapa-siapa kalau keluar rumah, ya, nak pergi masjid ataupun nak pergi nak pergi beli barang, nanti ada budak-budak kecil datang jumpa kita, ya, dia jelas apa? Hagal asyarah kata ya. Dia minta sedekah. Asyurah lah, kasih aku duit sikit lah. Asyurah kasih aku duit sikit lah. Tu dia. Ya, maka pada hari Asyurah ini disunahkan kita untuk berpuasa, banyakkan baca selawat, ziarah orang alim. Ya, kalau di Hadramaut sana, rumah-rumah para alim ulama tak ada yang tutup pintunya. Kalau hari Asyurah tak ada yang tutup, buka pintu rumahnya. Ya, dibuka pintu rumahnya. Banyak orang keluar masuk rumahnya. Ya, keluar masuk dengan apa? Para alim ulama tu, para habaib tu, mereka duduk saja. Orang datang minta doa, maka dia bacakan doa, orang salam keluar. Ganti lagi orang lain, begitu. Ya, begitu. Dan juga disunahkan kita bagaimana? Disunahkan kita lagi selain daripada ziarah orang alim, iaitu jenguk orang sakit. Ya, tengok orang sakit, ya. Tengok orang sakit. Ziarah orang alim jangan juga kita lupa ziarah pada kedua orang tua kita. Ya, ziarah pada kedua orang tua kita. Baik ustaz, ayah dan ibu saya dah meninggal, macam mana kalau hari Asyura ziarah kubur? Ziarah kubur ni bagi jemaah sekalian, bukan hari Asyura, bila-bila pun boleh pergi. Nak ziarah hari Asyura pun boleh, tak jadi masalah. Ya, tak jadi masalah para jemaah sekalian. Ya, ziarah kubur tu memanglah Nabi SAW pernah jelaskan. Dahulu aku melarang kamu semua untuk menziarah kubur, kata Nabi SAW. Ya, kuntu nahaitukum an ziyarat. Ya, dahulu aku melarang kalian semua untuk ziarah kubur. Kenapa? Sebab pada zaman tersebut orang kalau ziarah kubur mereka seperti meratap. Tetapi kata Nabi, tapi sekarang ziarahlah kubur kerana mengingati hari mati kamu. Kata Nabi SAW. Ya, berarti bila Nabi SAW bila agama Islam ni sudah tersebar luas, dah tak ada dah orang meratap lagi. Ya, ada orang jelaskan apa? Ya, nampak orang pergi kubur nangis, dah. Jangan nangis, tak boleh nangis. Tu nangis bukan meratap. Meratap tu dia pukul-pukul diri. Meratap tu seperti dia tidak terima orang ini mati. Menangis boleh menangis, tak apa. Ya, tak jadi masalah. Nabi SAW pun nangis juga bila isterinya meninggal, Sayyidatina Khadijah meninggal. Nabi SAW pun nangis. Sampai bila Nabi masuk kembali ke Mekah, Nabi perintahkan para sahabat, ya, buatkan kemah, kemah aku ada 2 pintu. Ya, satu pintu kalau aku keluar nampak Kaabah. Lagi satu pintu kalau aku keluar nampak Sayyidatina Khadijah katanya. Ya, begitulah dia. Ya, begitulah dia. Dan juga apa? Disuruh kita apa? Disuruh kita pakai celak para jemaah sekalian, ya. Maksud pakai celak di sini iaitu apa? Satu artinya kuhul, iaitu kuhul tu iktahil, ya. Waktahil katanya ataupun iktahil sama, dan pakailah celak. Satu maksud pakai celak, ya pakai celak. Ya, pakai celak. Walhasil orang lelaki sunnah pakai celak. Hari Jumaat nak pergi solat Jumaat pakai celak sunnah. Tapi jarang orang buat. Ya. Dan ada juga para alim ulama jelaskan apa? Iktahil berarti pakai celak berarti apa? Dia lawa-lawa lah, cantik-cantik. Ya, cantik-cantik lawa-lawa. Sebab itu hari kebesaran agama Islam, ya. Dan disuruh kita ra'sul yatim,
ya, usap kepala anak yatim, ya. Awak nampak anak yatim, ya, jumpa anak yatim, kasih sedekah, usap kepala mereka. Ada para alim ulama bukan hanya usap kepala mereka, dia peluk anak yatim, dia cium dahi anak yatim, hakadha, begitu dia, ya. Jangan pula awak datang jumpa si yatim ni, memanglah saya yatim, mak dengan bapak tak ada, tapi ni dah umur 45 tahun, yatim pun dah expire dah, jemaah sekalian, ya. Awak cari budak kecil yang yatim tu, jangan datang jumpa si 45 tahun ni, tak ada. Ini yatim piatu, yatim piano, yatim gitar ni. Hakadha para jemaah sekalian, ya. Setelah itu tasaddaq, iaitu bersedekah, ya. Bersedekah kita kepada fakir miskin, bersedekah kita kepada orang-orang yang perlu untuk disedekahkan, sedekah kita, tak jadi masalah. Wa ghatasil, dan mandi, mandi niat saja aku mandi 10 Muharram kerana Allah Taala, hakadha, ya. Wasi' 'alal 'iyal, katanya, wasi' 'alal 'iyal, ya. Apa maksud wasi' 'alal 'iyal? Berilah kelapangan rezeki kepada keluarga. Beri kelapangan rezeki kepada keluarga tu bagaimana? Ya, tanya. Ya, kita ada isteri, ya. Sayang nak makan apa dulu? Ya. Ai nak makan tu lah. Okey, belanja dia makan. Ada anak-anak, tanya, anak-anak nak makan apa? Anak-anak nak makan fast food, McDonald, belikan, tak apa, tak jadi masalah. Alhamdulillah. McDonald dekat negeri kita halal, alhamdulillah, tak jadi masalah, ya. Nak makan tu, tu maksudnya berilah kelapangan rezeki kepada ahli keluarga. Bahkan ada sebahagian dari para alim ulama, ya, berkata berkata para fuqaha, ya, berkata para fuqaha, barang siapa yang wasi' 'alal 'iyal, ya, iaitu membelanja sedikit hartanya kepada ahli keluarganya, maka selama setahun tu Allah Subhanahu wa taala bukakan pintu rezeki untuknya, dan Allah lapangkan rezeki, dan Allah berkatkan rezeki untuknya. Maka kita jangan jadi orang yang bakhil, jangan jadi orang yang pelukik, ya. Dan apa? Dan guntinglah kuku, dijelaskan. Gunting kuku tu berarti apa? Ya, bersihkan diri kita seperti tadi mandi, kuku kita bersihkan, ya. Dan dia apa? Sunahkan kita membaca surah Al-Ikhlas, ya. Ya, surah Al-Ikhlas sebanyak 1000 kali. Ini sunnah para jemaah yang dirahmati Allah. Walaupun ada para alim ulama tak setuju dengan amalan ini, ya, terutama membaca surah Al-Ikhlas 1000 kali. Tapi jadikanlah kita suatu apa? Suatu amalan yang mana mungkin kita tak pernah baca surah Al-Ikhlas, mungkin kita zikir dengan subhanallah, la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, ya. Kita jarang berzikir dengan surah Al-Ikhlas. Mungkin kita baca surah Al-Ikhlas, tunggu doa selamat ataupun tahlil saja. 3 kali baca, para jemaah sekalian, ya. Sekali-sekali wiridlah kita, zikirlah kita dengan surah Al-Ikhlas. Sebanyak berapa? 1000 kali. Woi, tak mampu nak buat 1000 kali ni. Senang nak buat 1000 kali para jemaah yang dirahmati Allah, ya. Senang, saya selalu buat. Macam mana saya buat? Seperti awal Muharram disunahkan malam pertama daripada bulan Muharram ataupun tanggal 1 daripada bulan Muharram, sunnah kita baca ayat kursi 360 kali. Sunnah itu. Ya, sunnah itu. Tapi macam mana nak buat? Mungkin kita seorang nak baca 360 kali susah, para jemaah sekalian. Saya selalu buat. Macam mana saya buat? Saya kumpulkan family saya kumpulkan anak-anak murid saya, siapa nak datang rumah silakan. Saya kira berapa orang ada. Kalau ada 10 orang, 360 divide by 10. Kalau ada 20 orang, 360 divide by 20. Ini surah Al-Ikhlas 1000 orang. Awak kumpulkan family awak. Dia cerita. Ya, kumpulkan family seperti hari Khamis malam Jumaat. Pasti ada majlis di rumah. Siapa nak datang rumah, fadal silakan. Ya. Nanti saya baca ni surah Al-Ikhlas. Kalau ada 30 orang, 40 orang, 50 orang, 1000 divide by 50, 1000 divide by 40. Sama-sama baca. Habis sudah selesai. Berapa kerat saja kan dia? Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya banyak lagi lah amalan-amalan pada tanggal 10 daripada bulan Muharram ini, dan kisahnya banyak para jemaah sekalian, ya. Kisah selain daripada Allah Subhanahu wa taala selamatkan Nabi Musa dan Bani Israel, Allah Subhanahu wa taala juga
terima doanya Nabi Allah Adam alaihissalam. Ya, doa Nabi Allah Adam alaihissalam. Seperti mana yang kita mengetahui, Nabi Allah Adam alaihissalam diturunkan ke muka bumi ini kerana makan buah yang dilarang di dalam syurga. Ya, para alim ulama memperjelaskan apa? Jangan kita memperjelaskan Nabi Adam buat dosa. Jangan kita memperjelaskan Nabi Adam buat maksiat. Sebab para nabi itu diperjelaskan apa? Al-anbiya ma'sum. Para anbiya itu ma'sum, tidak bermaksiat sama sekali. Ya, tapi kenapa sampai Nabi Adam buat demikian? Allah mau memberi contoh kepada kita. Walaupun kita banyak buat amalan dan sebagainya, rajin ibadah, tapi jangan pernah cuba-cuba untuk melaksanakan perkara yang dilarang oleh Allah Ta'ala. Ya, perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tengok iblis. Sebelum jadi iblis, nama dia Azazil. Ya, kita semua tahu, ya, kisahnya Azazil ini. Ya, banyak disebut dekat dalam kitab-kitab. Di dalam kitab Ihya Imam Ghazali pun disebutkan. Di dalam kitab fikih pun, kitab fikih banyak disebutkan, ya. Di dalam kitab tafsir pun banyak juga disebutkan. Azazil ni bagaimana? Tak ada satu malaikat pun yang mampu ibadah seperti Azazil. Dia kalau sudah jalan setapaklah dia jalan, dia tak akan bergerak selain Allah perintahkan dia bergerak. Dia kalau sudah rukuk, dia rukuklah. Dia tak akan bangun dari rukuk, dia tak akan turun dari rukuk sampailah Allah perintahkan dia bergerak, barulah dia bergerak. Tapi satu kali saja dia buat salah. Satu kali saja. Allah Subhanahu wa Ta'ala cipta Nabi Allah Adam alaihissalam, inni ja'ilun fil ardi khalifah, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sungguhnya aku jadikan seorang khalifah di bumi ini. Semua malaikat Allah Ta'ala perintahkan, fasajadu, maka semua mereka sujud. Sujud di situ bukannya malaikat itu sujud kepada Nabi Adam, tapi maksud sujud di situ menuruti perintah Allah, yaitu menghormati Nabi Adam alaihissalam. Illa iblis aba wastakbara. Kecuali iblis, dia tak mau sujud. Dijelaskan kenapa kau tak mau sujud? Khalaqtahu min tin wa khalaqtani min nar, katanya. Engkau ciptakan dia daripada tanah, sedangkan aku diciptakan dari api. Tengok kuat ibadahnya. Satu kali saja dibuat salah. Akhirnya apa? Namanya iblis. Dah satu hal. Nombor dua, apa jadi pada dia? Minasyaitanir rajim, terkutuk. Ya. Lihat para jemaah sekalian. Ya, maka pada tanggal 10 Muharram Allah Subhanahu wa Ta'ala terima doa Nabi Adam. Selama 40 tahun Nabi Adam berdoa, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Maka apabila dibaca oleh Nabi Adam, Rabbana zalamna anfusana wa bihaqqi Muhammad, Allahumma salli alaihi, dia sebut wa bihaqqi Muhammad. Malaikat Jibril tanya dengan dia, mana kau tahu nama Muhammad? Where do you know this name? Nabi Adam sebut, tatkala aku berjalan, ya, as I was walking towards the heaven, paradise, ya, I saw the name at the door. Saya nampak pintu ya, syurga tersebut. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Allah Muhammadur Rasulullah. Allah and Muhammad beside together, bergandengan sebelah-sebelah. Maka kata Nabi Adam, ini Muhammad ni pasti orang yang special. Dan bila aku masuk syurga, semua keadaan di syurga tu aku nampak Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Maka aku sebut Muhammad. Satu kali je Nabi Adam sebut, Rabbana zalamna anfusana wa bihaqqi Muhammad. Wa bihaqqi Muhammad. Allah terima doanya Nabi Adam. Ya, Allah terima doanya Nabi Adam. Maka dijadikan pelajaran, ya, kita mau hajat kita dimakbulkan oleh Allah Ta'ala, sebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panggil Nabi Muhammad, Allahumma salli alaihi. Baca selawat pada Nabi Muhammad, Allahumma salli alaihi. Ya, muliakan Nabi Muhammad, Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Kata para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, begitu jugalah dengan kisah-kisahnya para anbiya, para mursalin yang lain pada tanggal 10 Muharram ini, para jemaah sekalian. Hakadha, begitulah dia. Ya, begitulah dia. Ada yang tanya dengan saya, ya,
ada yang WhatsApp saya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ditanya dengan saya. Ya. Biasa kita orang Melayu 10 Ashurah ni masak bubur taruh kacang. Ya, macam segitu ni. Taruh kacang ni para jemaah sekalian. Ya. Macam ya. Biasalah. Ya, sebab zaman sekarang teknologi para jemaah sekalian. Jadi bila dia dah teknologi, semua orang nak tahu dalil dia apa. Apa dalil Quran, apa dalil hadis. Kalau dulu-dulu kita kecil-kecil tunggu 10 Muharram, tunggu kat masjid, tunggu kat rumah Habib. Ya, apa salah? Dapat bubur free. Habib kasih duit je ambil. Orang dulu-dulu lah. Sekarang tak ada lagi. Sekarang lain sikit ya. Mana dia Quran, mana dia hadis. Ya. Kena buka kitab lah. Ya. Banyak di dalam kitab-kitab fikih diperjelaskan apa? Nabi Nuh alaihi salam itu ya berdakwah selama 900 tahun lamanya. Dan hanya sedikit saja umat Nabi Nuh yang beriman kepada Nabi Nuh. Akhirnya Allah perintahkan Nabi Nuh untuk buat bahtera, kapal yang besar. Maka dah buat kapal yang besar, Nabi Nuh panggil semua pengikut-pengikutnya yang beriman pada Nabi Nuh naik kapal. Kerana hari ini tak ada satu pun yang selamat. Allah banjirkan, bukan banjirkan umat Nabi Nuh, banjirkan alam ini. Banjirkan alam ini, habis alam ini. Ya, dibanjirkan alam ini, habis semua alam ini. Ya. Habis semua alam ini kecuali yang ada di dalam bahtera Nabi Nuh. Sampai anak Nabi Nuh namanya Kan'an. Kan'an, anak Nabi tu Kan'an, ya. Berenang sana dan sini, akhirnya Nabi Nuh nampak dia dalam keadaan susah berenang. Maka Nabi Nuh menghulurkan tangannya, maka naik sini kata Nabi Nuh. Hari ini tak ada satu pun yang selamat. Tak mahu katanya. Ya, aku nak naik dekat atas gunung tu. Air tak boleh sampai dekat atas gunung tu. Nabi Nuh cakap, hari ini tak ada satu pun yang selamat kecuali dekat dalam bahtera aku. Tak mahu dia. Maka anak Nabi Nuh mati dengan tidak beriman kepada Nabi Nuh. Habis cerita. Selesai. Macam Abu Lahab, dia mati tidak beriman kepada Nabi SAW. Sebab dia kenal yang namanya anak si Abdullah ni, namanya Muhammad, anak saudara aku. Habis cerita. Ya, my nephew, that's all. Ya, anaknya Abdullah. Dia tak kenal anaknya Abdullah ini Muhammad SAW. Dia tak kenal. Bahkan dia ingkar. Dia tak mau terima. Ya, Nabi Muhammad SAW tu apa dah? Seorang nabi. Maka dia mati habis. Ya. Begitulah dia. Akhirnya bahtera Nabi Nuh ini berlayar. Ya, di permukaan bumi Allah Subhanahu wa taala. Para alim ulama jelaskan, ada jelaskan 40 hari, ada jelaskan 40 tahun. Walhasil begitulah dia. Akhirnya mereka mendarat dan umat Nabi Nuh semuanya mengadu kepada Nabi Nuh 8. Maka Nabi Nuh tanya kepada mereka, ya, engkau ada apa dengan? Maka disebut, ya, dekat dalam kitab fikih ni sebut para jemaah sekalian. Sebut dekat dalam kitab fikih ni. Ya, semua bawa biji-biji. Ya, bawa biji-biji. Yang ini bawa apa? Yang ini bawa biji jagung. Ya, dalam bahasa Arab disebut zurrah. Yang ini bawa apa? Yang ini bawa beras. Dalam bahasa Arab disebut ruz. Yang ini bawa apa? Yang ini bawa faul. Apa tu faul? Kacang parang, kacang pul. Ya. Macam-macam kacang bawa. Hubub. Dalam bahasa Arab disebut hubub, biji-bijian. Ya. Dalam kitab-kitab fikih dijelaskan ada 7 macam biji, ada jelaskan 10 macam biji. Ya. Akhirnya apa? Nabi Nuh perintahkan suruh kumpulkan semua. Ya. Engkau bawa apa? Kata dia bawa adas. Adas, ain dal sin. Apa adas? Kacang dal. Kacang dal tu. Ya. Berarti apa para jemaah sekalian? Semua hubub, biji-biji ini, beras, jagung, gajus, badam ini semua ni, ya, zaman Nabi Nuh sudah ada. Nasib baiklah, ya, umat Nabi Nuh tu naik ke atas kapal. Kalau tak naik ke atas kapal, mungkin sekarang kita tak jumpa biji-biji dia. Kacang pul pun tak ada.
Ya, jempol pun tak ada. Tu dia. Ya, maka dia suruh kumpulkan oleh Nabi Nuh. Nabi Nuh kumpulkan, setelah itu masak. Bila masak, jadilah dia dalam bahasa Arab disebut apa? Dekat dalam kitab fikih banyak jelaskan ni. Ya, jadilah dia syurbah. Syurbah. Apa makna syurbah? Ya, ambil itu syurbah. Bubur, porridge. Porridge. Jadi bagi-bagi kata Nabi Nuh, bagi-bagi. Maka makan bagi-bagi. Itu asal usul bubur Asyura. Asal usul bubur Asyura adalah. Ya. Tapi ustaz, saya nak masak bubur style sikit ustaz, sedap-sedap sikit ustaz. Boleh, tak apa, tak jadi masalah. Masalah tak apa. Tapi saya nak taruh satu macam kacang ustaz. Boleh, silakan. Nak taruh dua macam kacang, boleh, boleh silakan. Yang tak boleh hanya satu perkara saja tak boleh para jemaah sekalian, dan dia boleh jadi dosa. Apa dia? Awak masak bubur Asyura sedap-sedap, tapi awak tak ingat Ustaz Hasan. Dosa. Adalah gurau-gurau para jemaah sekalian. Itu dia. Masak bagi-bagilah. Begitulah dia dijelaskan oleh para alim ulama. Hakadha, itulah dia ya. Ya, ada jemaah yang tanya dengan saya berkenaan tentang bubur Asyura tersebut. Begitu jugalah Nabi Ya'qub alaihissalam disembuhkan pandangan matanya oleh Allah Subhanahu wa taala pada tanggal 10 Muharram. Begitu juga Nabi Yunus di ikan Nun, ya, dimutahkan kembali, dikeluarkan, diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga Nabi Ayyub alaihissalam yang sakit, ya, yang sakit sampai berulat sakitnya, ya, disembuhkan sakitnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga Nabi Allah Al-Khalil, Nabi Allah Al-Khalil, ya, Nabi Sayyidina Khalil, kalau awak pergi ke Palestin, ya, awak bukan ke Baitul Maqdis tapi ke Baitul Lahm disebut, ya, Baitul Lahm. Nak pergi mana? Masjid Sayyidina Khalil. Khalil ni siapa? Iaitu Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari apa? Dari terbakar, yang dilempar oleh Raja Namrud. Ya, Raja Namrud pun mati juga para jemaah sekalian, ya. Macam boleh mati? Allah kirim ba'ud. Ba'ud tu apa? Nyamuk masuk kat telinga, pusing-pusing dekat kepala Raja Namrud. Sakit kepala. Sampai dalam tafsir, Raja Namrud ketuk-ketuk kepala dia dekat tembok, dia hantuk-hantukkan kepala dekat tembok. Sakit. Akhirnya ada orang datang jumpa dengan Raja Namrud. Boleh baik, macam mana nak baik? Kena potong kepala. Maka Raja Namrud bilang, potonglah kepala. Dipotong kepala Raja Namrud. Keluar nyamuk tu, matilah Raja Namrud. Ya, Nabi Allah Ibrahim diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada tanggal 10 Muharram ini. Hakadha, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Walhasil, ya, ada 10 macam yang telah saya jelaskan tadi. Tak dapat kita lakukan 10, lakukan 9. Tak dapat lakukan 9, lakukan 8. Tak dapat lakukan 10, lakukan salah satu daripadanya pun jadilah, amalkan para jemaah sekalian. Paling sedikit puasa, jangan tak puasa. Macam mana nak amalkan sebahagian daripada 10 perkara ni? Senang para jemaah sekalian. Puasa, awak panggil family awak datang, jemput orang datang rumah awak, buka puasa sama-sama, ibadah sama-sama. Hakadha, begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah, ya. Siapa nak buka puasa dekat rumah saya hari Khamis ni, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Kita buka pintu rumah para jemaah sekalian, ya. Silakan, boleh buka puasa sama-sama. Setelah itu nanti kita solat maghrib. Setelah itu nanti kita bacalah doa-doa yang ada di dalam tanggal 10 daripada bulan Muharram, insya-Allah, ya. Hakadha, begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkatkan kita pada tanggal 10 daripada bulan Muharram. Kalau Allah Subhanahu wa taala terima doa Nabi Allah Adam alaihissalam, kita niat mudah-mudahan kita mempunyai hajat yang belum dikabulkan oleh Allah taala, mudah-mudahan tanggal 10 Muharram dengan berkat Allah makbulkan doa Nabi Adam, Allah makbulkan doa kita. Ya, seperti mana mungkin kita ada yang sakit pada tanggal 10 Muharram,
Allah Subhanahu wa taala sembuhkan sakitnya Nabi Ayub alaihi salam. Allah kembalikan penglihatan matanya Nabi Yaqub alaihi salam, ayahnya Nabi Yusuf alaihi salam. Begitu juga mudah-mudahan kita ada yang sakit, dengan berkatnya Allah sembuhkan Nabi Yaqub, Allah sembuhkan Nabi Ayub, Allah sembuhkan sakit kita. Doa pada Allah Subhanahu wa taala. Doa, ya, berdoa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Baca selawat para jemaah sekalian. Selawat apa nak baca? Baca selawat Tibil Qulub pun boleh baca. Tak jadi masalah, ya. Segala macam apa yang kita hajatkan pada tanggal 10 Muharram, baca para jemaah sekalian. Ya, kita mungkin dalam keadaan dalam keadaan danger, dalam keadaan bahaya. Kita nak minta doa keselamatan dari Allah Subhanahu wa taala. Tanggal 10 Muharram ini, doa kita pada Allah taala, moga-moga seperti mana Allah selamatkan Nabi Musa dari Firaun, moga-moga Allah selamatkan kita dengan berkat Nabi Musa alaihi salam. Hakala, begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, seperti mana yang terjadi hijrah, ya, Nabi SAW hijrah dari Mekah pergi Madinah. Hijrah berarti apa makna hijrah? Tinggalkan semua, kampung halaman, harta benda, tinggalkan. Siapa nak ikut, ikut. Tak nak ikut, tinggal. Habis cerita. Begitu dia. Begitu jugalah kita. Mungkin kita kita perlu untuk berhijrah. Hijrah kita. Hijrah yang macam mana? Kena tinggalkan negeri Singapura ke? Tidak. Hijrah bagaimana? Ya, mungkin ya selama ni kita ibadahnya bukan tak ibadah, ada ibadah tapi kurang ibadahnya. Ya, solat juga, ya, tapi solatnya tak lengkap 5 waktu. Tu dia. Ya, tak lengkap 5 waktu. Ada yang punting-punting mungkin. Ya, ataupun dia solat 5 waktu, tapi solat 5 waktunya lambat-lambat, solat 5 waktunya. Lambat-lambat macam mana? Ya, dah nak masuk waktu barulah dia kalang kabut solat. Macam tadi maghrib 7.17, 7.15 baru dia nak solat asar. Ya. Ataupun bagaimana? Dia solat tepat waktu, awal waktu yang paling afdal sekali solat adalah di awal waktu. Dan tapi apa? Dia suka solat sendiri, munfarid. Ya, munfarid. Ya, hijrahlah dia. Hijrah, tukar sikit. Macam mana? Dah tak tinggalkan solat pada awal waktu dengan berjemaah. Nah, begitu dia. Ya, dah berjemaah pun bagaimana? Biasa dia solat dah berjemaah, dah awal waktu dah apa? Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Dia bangun. Ya, istighfar tak ada, Allahumma antas salam tak ada, subhanallah tak ada, alhamdulillah tak ada, Allahu akbar tak ada, Rabbana atina pun tak ada para jemaah sekalian. Maka berubah, hijrahlah dia berubah. Apa dia? Semenjak sekarang ini solatnya semua sudah bagus, tapi solat dia berjemaah, dan habis solat berjemaah dia tak bangun. Dia duduk, dia istighfar 3 kali. Ya. Lepas maghrib, lepas subuh, dia tak bergerak duduknya. Dia baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir. Dia baca 10 kali. Sebelum dia baca Allahumma antas salam, dia baca Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Ini selepas subuh dengan selepas maghrib. Setelah itu dia baca Allahumma antas salam wa minkas salam. Tengok doa tu bagus tak? Ya. Saya tanya dengan para jemaah, bagus tak doa tu? Allahumma antas salam, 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 salam. Apa arti salam? Selamat. Selamat. Ya. Kenapa banyak problem zaman sekarang? Ya, Allahumma antas salam tak mau baca. Jadi banyak problem para jemaah sekalian. Ya. Cuba kita baca maulud. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam. Ya Habib, salam. Berarti apa? Nabi SAW tu penyelamat. Ya, maka baca maulid. Para alim ulama dahulu kala hari Khamis malam Jumaat pasti dia baca maulid. Dia kalau tak baca maulid, mungkin dia akan baca benda lain. Contoh seperti mungkin dia baca ratib.
ratib haddad, ratib atas. Para alim ulama dahulu kala tiap-tiap hari dia baca ratib. Hari Khamis malam Jumaat khusus dia baca maulid. Ya, dia baca maulid. Sebab apa? Ya, ini dia. Hari Khamis malam Jumaat, 5 malam yang Allah Subhanahu wa taala tak tolak permohonan hamba, doa hamba-Nya. Salah satu dari 5 malam tu malam Jumaat. Malam Jumaat. Alhamdulillah tahun ini hari Ashura jatuh pada malam Jumaat. Kata. Alhamdulillah. Ya. Bukan macam sekarang. Minta maaf pada Jumaat sekalian. Ya. Hari Khamis malam Jumaat, Yasin, tahlil. Bukan tak boleh baca, boleh baca. Tapi nak baca maulid tu susah hari Khamis malam Jumaat. Susah nak baca hari Khamis. Bila dia baca maulid? Tunggu bulan Rabiul Awal. Habis selain daripada bulan Rabiul Awal tak boleh baca maulid. No. Tengok masjid ini, barakah. Alhamdulillah masjid ini, barakah. Walaupun dia tak besar, kecil je masjid ni. Kecil saja. Dari dulu sampai sekarang, dari masjid kayu sampai ke masjid separuh batu, separuh kayu, sampailah batu semua sekarang ni. Dari yang bukan aircon lagi. Saya ingat mimbar lama. Ya. Ingat dulu, bangun nak kena pelan-pelan, tak ada kedekuk ke kepala. Ya. Masjid lama sampai sekarang. Hari Khamis malam Jumaat baca maulid, alhamdulillah. Masih baca maulid lebih penting hari Khamis malam Jumaat. Ya, alhamdulillah. Barakah, masya-Allah. Barakahnya Habib Hussein, masya-Allah. Allah yarham Habib Hussein, imam yang lama dulu, masya-Allah, masya-Allah. Alhamdulillah. Ya. Kita buat para jemaah sekalian. Kita buat. Ya, begitulah dia. Itu makna hijrah. Bertukar dari satu keadaan kepada keadaan yang lain. Ya, berubah kita. Ambil pelajaran. Ambil pelajaran daripada apa yang terjadi pada tanggal 10 daripada bulan Muharram ini. Ambil pelajaran. Ya, ambil pelajaran. Ya. Ada yang tanya lagi dengan saya, betul ke Ustaz tanggal 10 Muharram itu matinya Sayyidina Husain? Naam, sahih, betul. Ya, betul. Tapi apa yang perlu kita buat? Ya, matinya Sayyidina Husain. Ya, apa yang perlu kita buat? Yang perlu kita buat, ya, ambil pelajaran daripada kisahnya Sayyidina Husain. Nabi SAW jelas apa? Ana min Husain wa Husain minni. Aku daripada Husain dan Husain daripada aku. Ya. Ahabballahu, ya, Allah Subhanahu wa taala dalam hadis, Allah Subhanahu wa taala mencintai Sayyidina Husain dan barang siapa mencintai Sayyidina Husain maka ia akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ambil iktibar daripada kisahnya Sayyidina Husain radhiyallahu anhu. Ya. Beliau keluar daripada kota Madinah. Keluar beliau kerana apa? Untuk menyelamatkan agama Islam. Terjadi fitnah sana dan sini. Ya, terjadi fitnah sana dan sini sampailah terjadi peperangan antara Sayyidina Husain dengan tentera Yazid bin Muawiyah. Yazid bin Muawiyah. Yazid bin Muawiyah, kalau kita buka cerita para jemaah sekalian, ayahnya Yazid, Muawiyah bin Abi Sufyan, seorang governor pada zaman Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman. Ya, dan juga ayahnya Muawiyah iaitu Abu Sufyan. Setelah Datuk Nabi Sayyidina Abdul Muttalib wafat, Abu Sufyan jadi presiden kota Mekah. Presiden kota Mekah Abu Sufyan. Ya, presiden kota Mekah. Itu Hotel Hilton Mekah tu. Ya, sebahagian daripada kawasan Hotel Hilton Mekah adalah rumahnya Abu Sufyan, berdekatan dengan rumah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ya, Abu Sufyan boleh tersentuh pemeluk agama Islam apabila Nabi SAW memperjelaskan. Nabi masuk balik ke kota Mekah, beratus berhala yang ada di keliling Kaabah semuanya dipecahkan oleh Nabi SAW dengan sahabat-sahabat. Sampai Nabi masuk ke dalam Kaabah, ada berhala yang besar, Nabi tarik itu berhala, Nabi lemparkan berhala itu keluar daripada Kaabah. Dan Nabi SAW jelaskan, barang siapa yang ada di rumahnya masing-masing aman, siapa ada di tanah haram aman, siapa ada di rumah Abu Sufyan aman. Orang Mekah bila dengar, rumah Abu Sufyan aman dah. Abu Sufyan presiden. Ya, itu tersentuh Abu Sufyan. Akhirnya apa? Jelaskan apa? Oh, Rasulullah baik.
Ya. Sebab apa? Bila Rasulullah masuk kembali ke kota Mekah, mereka mengingatkan Rasulullah nak serang mereka. Habis kita mati kita. Tak ada, Rasulullah tak serang. Sampai Rasulullah pesan kepada semua para sahabat-sahabat. Memang mereka bawa pedang, pakai baju perang. Tapi kata Rasulullah apa? Jangan cabut itu pedang, kata Rasulullah. Jangan keluarkan itu pedang. Tak ada satu sahabat pun yang cabut itu pedang. Tak ada, tak ada. Tak ada. Akhirnya apa? Abu Sufyan peluk agama Islam. Memang sah tanggal 10 Muharram wafatnya Sayyidina Husain. Ya, wafatnya Sayyidina Husain kerana apa? Kerana li'a'la kalimatillah. Li'a'la kalimatillah. Kerana untuk apa? Menegakkan kalimahnya Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ada yang tanya dengan saya, ada ustaz saya tengok dekat YouTube, ya. Ada yang tanya, Naam. Ada yang tanya saya tengok dekat YouTube 10 Muharram, dia apa? Dia pukul-pukul badan dia luka-lukakan badan dia. Macam mana tu? Itu bukan fahaman kita. Senang cakap, ya, itu bukan fahaman agama Islam. Kalau kita buka kitab fikih para jemaah sekalian, ya, dalam hukum fikih ni ada satu bab nama dia bab qisas. Qisas. Qisas ni macam mana? Saya kalau potong telinga awak, qisasnya apa? Awak potong telinga saya. Tengok. Dalam hadis Nabi SAW jelaskan apa? La tahasadu wa la tabaghadu wa la tadabaru, kata Nabi. Jangan kamu berhasad dengki, jangan kamu wala tuzalimu, jangan kamu menzalimi antara satu dengan lain, jangan kamu mengganggu antara satu dengan lain, jangan kamu begini, jangan kamu begini, jangan kamu begini, jangan kamu begini. Al muslimu akhul muslim, kata Nabi SAW. Orang Islam yang satu adalah saudara kepada orang Islam yang lain. Haram damuhu maluhu jasaduhu, atau kama qala Nabi SAW. Haram darah dia, jasad dia, harta dia. Berarti apa? Agama Islam tak ajar kita untuk luka-lukakan badan. Agama Islam mengajar kita untuk menghormati orang dan menghormati tubuh badan kita. Allah kasih kita mata, cantik tak mata ni? Alhamdulillah. Maka jangan lukakan mata. Kenapa pula tanggal 10 Muharram kita nak kena ambil garpu cucuk mata? Untuk apa? Allah ciptakan kita hidung, cantik hidung kita. Tanggal 10 Muharram potong hidung. Ajaran agama Islam adalah apa? Memuliakan diri sendiri dan memuliakan orang. Sampai-sampai juga apa? Nabi SAW jelaskan apa? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, atau kama qala Nabi SAW. Barang siapa yang beriman kepada Allah, beriman pada hari akhirat, maka muliakanlah jirannya. Tapi ustaz, jiran saya bukan orang Islam, orang kafir. Biarlah, kalau dia orang kafir sekalipun tak apa. Ya, selagi dia tidak ganggu kita, kita tak boleh ganggu dia. Cuba buka kitab fikih. Kafir terbagi kepada apa? Kepada dua. Ada kafir harbi, ada kafir dhimmi. Kafir harbi yang memusuhi kita. Awak nak keluar pergi masjid, kau tu dia tunggu depan pintu. Mana lu mau pergi? Oh, saya mau pergi masjid. Mati kau, tengok ni pagang. Itu kita boleh perang sama dia. Tapi sekarang kita keluar tiap-tiap hari Selasa, awak datang ke masjid tiap-tiap hari Senin, hari Rabu, hari Khamis, tak ada nyawa awak pun. Okey, alhamdulillah. Maka itu kafir zimmi. Ya, tak boleh kita perang dengan dia. Tak boleh kita perang dengan dia. Hakadha, begitu dia. Bahkan Nabi SAW pun pernah tolong orang-orang kafir, ditolong oleh Nabi SAW. Ditolong oleh Nabi SAW. Bila terjadi perang Badar, para jemaah sekalian, ya, terdapat tawanan-tawanan perang. Maka sebahagian daripada tawanan perang tu mereka pandai selain daripada bahasa Arab. Maka Nabi buat apa? Nabi buat perjanjian dengan dia. Ya, bolehlah ringan sikit kau punya hukum. Bolehlah kita bebaskan kau dengan syarat. Engkau ajar sahabat-sahabat aku bahasa yang kau tahu ni. Sebab apa? Nabi SAW mau luaskan agama Islam ini. Sebab itu sebahagian daripada sahabat-sahabat boleh berbahasa Habsyah, boleh berbahasa Parsi, boleh bahasa ni. Hakata. Sebab itu surat Nabi SAW sampai kepada Rom. Raja Rom tu dapat surat Nabi SAW. Hakata, begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, begitu dia. Bukan fahaman agama Islam
pada 10 Muharram meluka-lukakan badan, pukul-pukul badan. Dah. Itu bukan ajaran Nabi SAW. Ya. Kenapa pula nak kena luka-lukakan badan? Sebab badan Sayyidina Husain pun luka. Nama orang perang yang mesti luka. Yang sudah nama Sayyidina Husain syahid. Syahid Sayyidina Husain, syahid Karbala. Dan juga Sayyidina Husain syabab ahlul jannah. Sayyidina Hasan dengan Sayyidina Husain, dua orang cucu Nabi, syababain ahlul jannah, dua pemuda ahli syurga. Kita tahu Sayyidina Husain, para jemaah sekalian, tempat mainnya apa? Dada Rasulullah. Ya, Rasulullah baring. Dua cucu Rasulullah ni apa? Baring dekat atas badan Rasulullah. Ya. Mereka naik dekat atas badan Rasulullah. Rasulullah merangkak. Para sahabat-sahabat tengok, bestnya sahabat-sahabat cakap. Allahumma salli alaih. Ni'mal ruku. So, apa? Wah, best ni. Naik badan Rasulullah. Badan Rasulullah. Sayyidina Hasan dengan Sayyidina Husain naik adalah. Ini bahu Rasulullah. Tempat Rasulullah encang mereka adalah. Hakata Sayyidina Hasan dengan Sayyidina Husain radhiyallahu anhu. Tapi apa nak buat para jemaah sekalian? Ya, memang Rasulullah SAW telah memperjelaskan, ya, dua-dua cucu aku ni akan syahid. Sayyidina Husain syahid di peperangan Karbala. Sayyidina Hasan mati diracun. Apa nak buat? Ya. Sayyidina Ali mati. Siapa yang bunuh Sayyidina Ali? Sampai Rasulullah memperjelaskan apa? Ya, Rasulullah jelaskan siapa nama orang bunuh Sayyidina Ali, lupa saya. Ya, sampai Rasulullah jelaskan apa? Kalau aku dah tak ada, kau nak baca Quran, kau jumpa dengan siapa namanya, lupa saya. Tadi baru teringat ni, lupa. Jumpa dengan orang ni. Sebab apa? Bacaan dia seperti bacaan aku. Dia yang bunuh Sayyidina Ali. Apa nak buat para jemaah sekalian? Hakata adalah. Hakata, begitulah dia. Ya. Jadi kalau ada orang jelaskan, 10 Muharram ni kita nak kena luka-luka kepada kita. Tidak. Ajaran Nabi SAW tidak pernah diajarkan seperti itu. Hakata. Ya, Masya Allah. Kita nak baca kitab pagi ni, tak dapat baca. Ya, kita terangkan 10 Muharram pula. Ya, macam-macam soalan ditanya pada hari ni. Masya Allah. Ada lagi ditanya. Minta maaf lah. Tak boleh lagi dah jawab dah. Dah habis dah para jemaah sekalian. Ya. Dah 8:31 dah. Azan Isyak pun dah masuk dah. Kita cukupkan sampai di sinilah insya-Allah. Ya, mudah-mudahan ada barakahnya insya-Allah. Kita dah nak masuk 10 daripada bulan Muharram. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berkatkan kita, ampunkan dosa-dosa kita, terima semua amal ibadah kita. Dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala makbulkan semua doa-doa kita. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala berkatkan rezeki kita, selamatkan kehidupan kita, berkatkan rumah tangga kita, berkatkan anak dan cucu cicit kita, keturunan kita semuanya diberkatkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita dimatikan oleh Allah Ta'ala dalam keadaan husnul khatimah bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. ربنا تقبل منا دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر الدعوانا أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. والسلام عليكم ورحمة الله.